سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Yang dimuliakan Tuan Pengerusi dan ahli-ahli jawatan kuasa masjid, yang berbahagia tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, tuan-tuan guru, para ustaz di tempat masing-masing, pemimpin-pemimpin tempatan, seterusnya tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kesyukuran dipanjatkan hadrat Allah Subhanahu wa taala. Karena kita diizinkannya pada kali ini untuk sekian kalinya berada di dalam masjid yang mulia ini. Sama-sama kita niat iktikaf dalam masjid ini, dan sambil menunggu waktu kita tazkirah sedikit, beri peringatan sedikit, kerana itu dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah, wa zakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin, kata Allah. Berilah peringatan, maka sesungguhnya memberi peringatan itu adalah amat bermanfaat bagi orang-orang yang beriman. Tuan-tuan dan saudara yang dirahmati Allah sekalian, bulan sudah saya bagi tazkirah juga, tajuknya iaitu wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Bagi mereka-mereka yang ingatlah, yang lupa mana nak buatnya. Siapa yang nyuruh lupa pun. Itu tajuknya, wa minhum, dan di kalangan mereka. Tak habis pun tajuk bulan sudah. Cadangnya hari ini nak sambung lagi. Wa minhum, dan di kalangan mereka, di antara mereka, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah, ada yang berkata, wahai Tuhan kami, berilah kami kebaikan dalam kehidupan di dunia. Wa fil akhirati hasanah, dan di akhirat nanti kami minta juga kebaikan dari kamu wahai Tuhan. Wa qina azaban nar, dan jauhilah kami daripada azab api neraka. Jadi permintaan kita ada tiga. Yang pertama, kebaikan di dunia. Yang kedua, kebaikan di akhirat. Yang ketiga, dijauhkan daripada azab api neraka. Ini doa yang amat masyhur, semua orang hafal doa ni. Siapa tak hafal kejap ni. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Ada orang tak hafal angkat tangan. Jadi kalau tak hafal kejap ni. Ya Allah, berikanlah kami kebaikan dalam kehidupan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan jauhilah kami daripada api neraka. Cuma yang kita nak bicarakan petang ni atau tengah hari ini, kebaikan di dunia ni apa? Dah habis kebaikan di dunia ni, baru kita bicara kebaikan di akhirat. Apa nak kebaikan di akhirat? Ya, bulan sudah saya dah ceritakan sedikit daripada kebahagiaan dia, kebaikan di dunia yang kita minta. Ya, apa yang kita minta? Pangkat besar, ya, gaji besar lagi, kereta besar, rumah besar lagi, isteri besar lagi, cakap besar. Nak itu kan? Siapa nak itu angkat tangan? Bukan itu maksudnya. Bukannya Rabbana atina fid dunya hasanah. Fid dunya hasanah tu bukannya gaji besar, duit besar, rumah besar, kereta besar, pangkat besar. Bukan. Di antara yang dah kita bicara bulan sudah, ialah kita minta ketenangan jiwa. Itu kebaikan di dunia yang kita nak, ketenangan jiwa. Kalau jiwa tenang, bahagialah tu. Kalau berserabut aja jiwa kita, itu tanda dia sedang mengalami penderitaan. Jadi kita hendak kebahagiaan, iaitu ketenangan jiwa. Hendakkan ketenangan jiwa, dah kita bicara bulan sudah, banyaklah berzikir dengan Allah Ta'ala. Wa zakkir, banyaklah berzikir. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allah puji orang yang rajin berzikir. Iaitu mereka-mereka yang berzikir ketika berdiri, ketika duduk, ketika dalam pembaringan. Ya, karena Allah pun janji, ala bi zikrillah tatmainnul qulub, kata Allah, ya. Ketahuilah dengan banyak berzikir dengan Allah itu akan dapat menenangkan jiwa-jiwa.
Itu yang pertama. Yang kedua, saya dah bagi tahu juga belum sudah, jangan lepas sembahyang 5 waktu secara berjamaah. Jangan miss satu waktu pun sembahyang secara berjamaah. Every time you pray, make sure it is in congregation. Faham ke ni? Tak faham tidak lah benda buatnya. Setiap kali kamu sembahyang mesti secara berjamaah. Kerana orang yang sembahyang berjamaah itu Rasulullah jamin ada 5 fadilatnya. Yang pertama, dia lapangkan hidupnya. Saya laju-laju ni. Pasal bukan itu tajuknya petang ni. Yang pertama, dia lapangkan hidupnya. Yang kedua, dia lepaskan seksa kubur. Yang ketiga, dia dapat kitabnya dengan tangan kanannya. Yang keempat, dia meniti siratal mustaqim seperti kilat. Yang kelima, dia masuk syurga tanpa hisab. Yang mana tak hendak, cek kabur. Yang mana kamu tak hendak, cuba kabur. Which one you don't want, which one you want to reject? Just tell me, which one? Semua kita hendak, kelima-lima tu. Jadi, kalau hendak, apa buat? Semayang dah berjemaah. Asal orang mana nak semayang? Di mana yang ada jemaah lah. Di masjid ini ke, di masjid negeri ke, di masjid apa namanya Manjoy ke, mana-mana asalkan berjemaah. Baik, selain daripada ketenangan jiwa, kita minta rezeki yang halal. Itu dah kita bicara juga lah bulan sudah. Make sure apa rezeki yang kita terima adalah yang halal. Bukannya sebarang asal dapat aja tak kira. Tak kira halal haram. Janji dapat, rasuah terima. Duit curi terima. Penganiayaan buat juga. Jangan apa itu. Biar rezeki yang kita terima tu, kita nak nanggung isteri dan anak-anak kita, rezeki yang halal. Biar dia berkat. Itu yang sudah kita cerita bulan sudah. Bulan ini kita sambung lagi. Yang kita hendak kebaikan di dunia ini ialah ilmu yang memberi manfaat. Kita nak cerita sedikit tentang ilmu yang memberi manfaat. Ilmu ni adalah perkara yang sangat penting bagi orang-orang yang beriman. Ingat ketika peristiwa Isra' dan Mi'raj, Nabi Muhammad dibelah dadanya dan dimasukkan apa? Dimasukkan iman, betul? Dimasukkan ilmu, dimasukkan hikmah. Lepas itu baru dicantum balik. Lepas itu baru dia bawa dia mengembara daripada dunia pergi sampai ke daripada Mekah ke Baitul Maqdis, daripada Baitul Maqdis naik pula ke langit sampai ke langit yang ketujuh, sampai ke Sidratul Muntaha. Sudah ada ilmu. Sebab itu tuan-tuan, dalam Quran Allah sebut tentang ilmu ni, yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat, kata Allah. Diangkat darjat orang-orang yang beriman di kalangan kamu dan juga orang-orang yang diberi ilmu dengan beberapa darjat. Kata Ibnu Abbas, darjat orang yang ada ilmu dibandingkan dengan orang yang tak ada ilmu adalah 700 kali ganda. 700 darjat tu. 700 tangga, nampak di antara orang ada ilmu dengan orang yang tak ada ilmu. Kerana sebab itu dipentingkan dalam Islam ni, dipentingkan ilmu. Sebab itu hadis Nabi beratus-ratus hadis menyeru umatnya supaya menuntut ilmu. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimah, kata Nabi. Menuntut ilmu itu wajib atas setiap muslim lelaki dan muslimah perempuan. Ya. Itu juga utlubul ilma minal mahdi ila lahdi. Tuntutlah kamu ilmu daripada buayan sampai ke liang lahat. Dari buayan lagi patutnya diajar tentang Islam ni. Tak patut diajarkan syahadah tu dari buayan lagi. Masa dia mendodoikan anaknya tu, diajarkan tentang Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Biar dia dengar kalimah Allah tu, biar sebati kalimah Allah tu di dalam diri dia. Jangan didendangkan dengan lagu-lagu yang lara. Yang lagu-lagu Hindustan. Ya ho janggeli kahe, dapat apa? Dapat apa? Lebih lagu-lagu karaoke tu. That's the way I like it. Itu dia jual. Itu sebab anak tu jadi kutu berhak. Sebab mak bapaknya mendendangnya lagu itu masa dia kecil lagi. That's the way I like it. Lagu itu bukan sesuai buayan kopi tu. Dia nak buayan macam mana? Nak ngenjut tu bagus sesuai dah. Itu yang dia. That's the way I like it. Kan. Kalau kopi tu macam mana? Jadi sebab itu tuan-tuan,
perkenalkan kalimah tayyibah, kalimah Allah itu dari kecil lagi. Mudah-mudahan anak itu membesar mencintai ilmu yang memberi manfaat. Tuan-tuan dan saudara yang dirahmati Allah sekalian, ilmu yang memberi manfaat itu ada 6 tanda. Kalau ada 6 tanda itu artinya ilmu itu memberi manfaat. Yang pertama, bertambah takutnya kepada Allah. Ini tajuk kita pagi ni. Ya, bertambah takutnya kepada Allah. Dia belajar tu belajar, bertambah takut dengan Allah. Lagi dia alim, lagi dia takutkan Allah Taala. Lagi dia banyak ilmu, lagi dia takutkan Allah Taala. Artinya ilmu tu memberi manfaat itu. Tak berani nak buatkan dosa, tak berani nak meninggalkan yang wajib. Itu ilmu yang memberi manfaat. Tapi kalau lagi dia bijak, lagi dia pandai, lagi dia alim, lagi ego, lagi sombong, lagi takabur, lagi lupakan Allah, itu ilmunya bukan ilmu yang memberi manfaat. Tak ada apa gunanya. Walaupun dia lulus tinggi-tinggi sampai pokoknya tingginya, dapat PhD apa-apa namanya, tak ada memberi manfaat kalau dia tidak takutkan Allah Taala. Walaupun dia belajar bab agama, dia belajar ngaji Quran, dia hafal Quran, tapi kalau tak takutkan Allah Taala, tak dia memberi manfaat. Dia mesti takutkan Allah Taala. Lagi alim lagi takut, lagi alim lagi dia takutkan Allah Taala. Dia tidak terpedaya dengan tipu daya syaitan dan sebagainya. Itu yang pertama. Tanda lagi ilmu yang memberi manfaat ialah dia kurang gemarnya kepada dunia. Kerana dia tahu dunia ni hanya menipu daya. Dunia ni menipu daya aja. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tak nak dengar kedai ayat ni. Dan tidak ada kehidupan di dunia ni melainkan mata benda yang menipu daya. Dia nipu daya dia. Qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa, kata Allah dalam ayat lain. Katakan bahawa mata benda di dunia ini hanyalah sedikit. Yang baik, yang berguna, yang bermanfaat ialah kehidupan di akhirat bagi orang-orang yang bertakwa. Ini dunia, menipu daya je. Siapa kejar dunia pasti akan tertipu. Kejar sampai tak semayang. Kejar sampai rasuah. Kejar sampai riba pun apa lagi langgar juga buat juga. Kejar sampai menipu orang. Kejar sampai jadi zalim. Akhirnya dapatlah dunia. Kaya raya lah dia. Udah kaya raya, masa itu umurnya udah 73 tahun. Tahu ke siapa umur 73 tahun? Ya Allah, nunjuk tak tahu dah lagi. Siapa umur 73 tahun? Inilah. Kaya lah, duit berkesa-kesa dalam poket. Tapi apa gunanya? Menipu daya. Nak minum pergi kedai kopi, apa dengan bawa pada tokek kopi tu? Mamak bagi kopi satu, jangan taruh gula. Sedap ke? Sedap ke kopi tak gula? Ngapa tak gula? Ngapa tak gula, Syekh? Kencing manis kata. Haji mau makan apa? Kata. Mau makan roti canai. Roti canai tak boleh. Minyak banyak, ada kolesterol sana. Saya ada kolesterol tahu. Saya ada lemah jantung, tak boleh. Sedap Haji, ini lauk ada ni. Kambing ada, lembu ada, rusa ada, landak ada. Saya mana boleh makan itu? Saya ada apa? Ada darah tinggi. Tak boleh ya? Jangan makan, tak boleh ya? Ini ada ketam ada, udang ada, sotong ada. Ambil. Tak boleh oi, kata. Mengapa? Ada gaut. Haji mau makan apa? Bagilah itu roti menggali itu, saya colik sama kopi pahit, cukuplah. Duit beribu-ribu dalam poket. Berkesur-kesur ya duit dalam poketnya. Tertipu ke dah? One more time, tertipu ke dah? Itu orang yang tertipu dengan dunia. Harta banyak tapi tak dapat nak dilaksanakan. Sebab itu Allah dah bagi amaran, la tulhikum amwalikum wa auladukum an zikrillah. Janganlah kerana ahli-ahli kamu dan harta-harta benda kamu dan anak-anak kamu melarang kamu atau menghalang kamu daripada mengingati Allah. Kerana dunia ni memang menipu daya. Jadi dia kurang gemarnya kepada dunia. Itu tanda ilmu itu memberi manfaat. Yang ketiga, lebih gemarnya kepada akhirat. Dia kurang ke dunia, dia lebih ke akhirat lah. Itu tanda yang ketiga. Yang keempat, ilmu yang memberi manfaat itu
Dia kenal kelemahan dirinya. Dia kenal aib dirinya. Dia tahu kekurangan dia. Kita hari ini kita nampak kekurangan orang lain aja. Tu imam tu kita nampak kekurangan dia. Kita nampak je baca tak betul dan macam-macam lah. Tapi diri dia dia apa? Dia tak ingat. Dia ngirakan orang lain aja. Ya. Serupa apa? Serupa cattle mengatakan poyok tu hitam. Like the cattle calling the pot black. Faham ke ni? Macam kuali mengatakan poyok tu hitam. Ya, kuali heboh. Apa kena kamu berhitam mana poyok? Kata dia kuali. Apa jawab poyok? Cuba kamu cermin diri kamu, mana rupa kamu dia. Itu orang yang hanya nampak kelemahan orang lain. Orang yang ada ilmu yang bermanfaat, dia apa? Dia nampak kelemahan dirinya. Ya. Hendakkan tahu kelemahan dirinya ada 4. Panjang benar ceritanya. Mana buatnya lantak dah. Hendakkan tahu kelemahan diri kita ada 4 cara. Pertama, tanya kepada musuh. Tak payahlah kita nanya orang lain lah, nanya kepada musuh kita. Nak tahu kelemahan saya, tanya kepada siapa? Tanya kepada siapa yang ketikkan saya. Ada orang ketikkan saya tak? Tanya dia. Berlambak-lambak kelemahan. Begitu juga pemimpin. Tanya, nak tahu kelemahan pemimpin apa buat? Tanya siapa yang memusuhi dia. Tak nak sebut nama ya. Sekarang ada yang menyolang mata, ini pun dah ada menyolang mata. Tanya kepada musuh. Jangan tanya kepada kawan, tanya kawan elok ajalah. Itu yang pertama. Yang kedua, berguru dengan guru yang mursyid. Guru yang mursyid, iaitu guru yang nampak kelemahan murid-muridnya. Lalu dia beri latihan-latihan supaya kelemahan murid-muridnya itu tak ada lagi, hilang. Berguru dengan guru yang mursyid. Jangan tengok saya bukan guru mursyid ya. Guru mursyid itu bukan mesti dia ada PhD, bukan dia mesti degree, ada master dan sebagainya. Kadang-kadang guru kampung aja. Yang ketiga, bersahabat dengan sahabat yang ikhlas. Macam sahabat-sahabat dulu. Itu yang ketiga. Yang keempat, dan yang keempat apa? Yang keempat, bergaul dengan orang ramai. Bila kita tengok orang ramai itu, kita tahu kelemahan kita. Orang ni rajin sembahyang, aku ni pemalas. Orang ni pemurah, aku ni kedekut, tangkai jerin, tak hidung masin dan sebagainya. Kita nampak kekurangan kita apabila bergaul dengan orang ramai. Sudah berbunyi tak habis lagi cerita saya ni. Ilmu yang beri manfaat, itu tanda yang kedua tadi apa? Sudah lupa, penat ngabarnya. Apa yang tanda yang kedua? Dia nampak kelemahan dirinya. Bukan yang kedua tu, yang ketiga Yang pertama, bertambah takutkan Allah Ta'ala. Yang kedua, lebih gemar kepada akhirat. Yang ketiga, kurang gemarnya kepada dunia. Yang keempat, dia kenal kelemahan dirinya. Yang kelima, dia kenal tipu daya syaitan. Itu bulan depan pula ya. Nak tahu tipu daya syaitan bulan depan. Not today. Ini dah bunyi dah. Dia mudah-mudahan Tok Bila dah apa ni ya. Itu yang kelima. Yang keenam, dia tahu perkara-perkara yang membatalkan ibadahnya. Itu erti ilmu yang memberi manfaat. Itu yang kita minta dalam dunia ni, supaya dapat ilmu yang memberi manfaat. Okay, that is all for now. Until we meet again next month. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.